Okay. Alright. Class. Okay. So this is uh, the second and third hour tutorial for this week. Okay. Ini dah minggu ke tujuh eh. Uh, sekejap je dah sampai uh, jam kedua dan ketiga tutorial. Tapi saya dah maklumkanlah hari tu uh, for this chapter, chapter three. Uh, saya akan ajar juga kuliah uh, dalam tutorial lah eh. Uh, sebab banyak benda nak diterangkan. Eh uh, plus ataupun tambahan lagi uh, topik ini uh, related dengan uh, assignment. Okey, uh, seperti yang saya dah maklumkan dalam group uh, untuk taklimat assignment, saya tak nak kacau waktu PDP ni eh sebab panjang ceritanya untuk assignment tu, nak guide pelajar, nak suruh buat apa tu panjang. Jadi saya akan buat esoklah. Tu saya nanti saya akan bagi tahu masanya eh. Uh, Bila kah uh, Pukul berapa maksudnya esok nak buat uh, Secara Google Meet lah uh, Waktu tu kalau ada persoalan nak tanya Kena tanyalah eh? uh, Sebab uh, pelajar nanti kena hantar draft assignment uh, Dan ada due date je lah uh, Jadi taklimat untuk assignment tu very important Alright okay So we will continue with our lesson Okay uh, saya dah tulis dekat chat box tu uh, Suruh bersedia dengan apa ni Uh, nota dan tutorial, so saya akan pergi kepada lecture note selebih dahulu eh. Alright, I will share the screen. Okay. Alright. Sekejap. Okay. Uh, baik eh. Uh, untuk untuk uh, apa ni? pengajaran dan pembelajaran dalam kelas secara online ni. Okey dan awak pun saya lihat dalam grup uh, discussion pelajar KMJ tu awak telah di, dibekalkan dengan borang EPP ya, eh, borang uh, penilaian terhadap pensyarah. Okey borang itu uh, memberi kesan lah maksudnya kalau awak menilai pesyarah berdasarkan suka-suka je memberi kesan sebenarnya kepada pelajar uh, pesyarah. Okey. Uh, jadi untuk kelas saya, saya bukan tak gunakan apa-apa app. Saya nak apps yang mungkin pelajar tu tak perlu nak bercakap pun. Uh, macam quizzes kan kalau quizzes. Ramai pesyarah dah guna. So saya sebenarnya memang prefer class point tu lah. Tapi class point tu uh, dia kalau free punya plan dua puluh lima orang pelajar je boleh run. Jadi saya dalam proses untuk dapatkan uh, yang pro punya account uh, untuk pay, uh, para pendidik ni dia ada diskaun lah sampai pada 16 16 September ni insyaAllah Jadi saya nak grab yang itu So nanti bila saya dah melanggan yang aa, pro punya ni Maksudnya kena bayar setahun setahun tu berapa Okay aa, maksudnya pelajar saya tak bercakap dalam kelas pun tak apa Tapi bila saya aa, bagi soalan macam hari tu Okay pelajar boleh jawab lah maksudnya semua pelajar boleh take part aa, Saya tak nak aa, yang pelajaran sebusan. Jadi semua pengajaran dan pembelajaran yang Pesyarah lakukan PDPR tu, PDP online tu awak jangan suka-suka menilai lah dalam EPP tu. Maksudnya uh, kena tengok ability, kemampuan Pesyarah semua dengan keadaan online ni. Okey ada tak lagi pelajar nak masuk? Okey tak ada kan? Okay saya nak teruskan. Okay so last class seingat saya kita stop pada isoelectronic species okay. Uh, before this we you, ha you have already learn uh, trend apa yang kita dah belajar eh kelas minggu lepas uh, kelas hari ahad hari tu apa yang kita dah belajar? Boleh sebutkan tak trend apa yang kita dah belajar? Ah, Seorang so respon ataupun beberapa orang pelajar respon apa yang kita dah belajar dalam kelas kuliah hari tu berkenaan trend in periodic table? Ah. Ada tak? In 3.2, apa yang kita dah belajar sebelum ni dalam kelas? Trend in atomic size. Uh, Trend in atomic size across a period. Okay, and down a group. And then kita belajar tentang apa lagi? Uh, size of ions betul tak kita compare size of ions dengan dia punya parent atom and then uh, kita pergi kepada isoelectronic species okay so you kena tengok balik semula what are the important factors uh, yang mempengaruhi trend of atomic size across a period and down a group Okay, uh, same goes to the size of comparison when you compare the size of ions Dengan dia punya parent atom Apakah perkara-perkara ataupun point penting Faktor yang menyebabkan uh, kesan kepada saiz itu itu adalah sangat penting and then last class saya stop pada isoelectronic species how we compare the isoelectronic the size of isoelectronic species uh, firstly you have to understand what is meant by isoelectronic it is uh, species uh, groups of atom group of atoms and ions which have the same electronic configuration. Jadi first sekali kalau kita nak tengok sama ada species itu uh, isoelectronic ataupun tidak, we have to check the electronic configuration. Uh, for example, in the second slide kalau kita tengok uh, contoh yang lepas kita lihat di sini we have sodium ion, magnesium ion sampailah sedikit ion. So we can see here the electronic configuration are the same. So, what is the relationship between these species? They are isoelectronic. So, how we are going to compare the size of isoelectronic species? Uh, jadi saya dah buat kesimpulan. Saya dah terangkan hari tu. Saya dah bagi contoh kat sini uh, untuk emang uh, and ions dan kat ion ini kat ion And then kita ada emang and ions. Saya dah bincangkan juga. So, uh, saya harap pelajar dah lihat apa-apa hal kita lihat kepada proton number and dia punya kaitan dengan nuclear charge. Jadi saya dah tuliskan kat sini. Uh, kesimpulan apa kita belajar kelas hari tu maksudnya uh, untuk isoelektronik uh, so when we are going to compare the size of isoelectronic species okay we have to refer to the proton number first okay because when the proton number increases the nuclear charge increases ah uh, nuclear charge okay uh, so kalau sodium ion contoh sodium ion Okay, proton number dia 11. Jadi nukleus charge dia adalah positif 11. Nukleus dia bercas positif 11. Uh, ha, kalau magnesium 2 plus, for example magnesium 2 plus, the proton number is 12. So dia punya nuclear charge, charge nukleus dia, okay, adalah berapa? Saya boleh cakap, bukan cakap effective nuclear charge, eh? saya cakap nuclear charge. Positif 12. Ah ha, itu adalah nucleus charge. Kalau efektif nucleus charge, dia adalah charge yang dirasai oleh ter, uh, oleh valence electron. Ah ha, jadi sekarang untuk isoelectronic species sebab dia punya elektron sama. Kalau you tengok dekat sini, the number of electrons remaining, okay, for example yang kat sini lah. Ah uh, the number of electrons remaining in the species are the same. Semuanya 10 elektron. Jadi bila kita nak bercakap pasal uh, trend size isoelectronic, kita uh, bila kita bercakap pasal efektif nuclear charge efektif nuclear charge tu tak berapa jelas boleh juga nak cakap macam saya dah terangkan hari itulah yang kat sini kan boleh tak ada masalah tapi sebenarnya paling mudah kita relate dengan nuclear charge ah uh, so maksudnya when the proton number increases nuclear charge akan increase and what happen to the nucleus nucleus eh nucleus attraction towards the remaining electron remaining electron tu tadi contohnya 10 tu macam mana apa apa yang dirasai oleh 10 elektron yang tinggal dalam species itu they feel ataupun they experience stronger attraction when the uh, nuclear charge increases so when the nucleus attraction towards the remaining electrons becomes stronger okay, the size of the species becomes smaller size akan jadi lebih kecil ataupun the size of the species uh, decreases sebab uh, elektron cloud tu akan shrink, mengecut eh, mengecil. Okey, ada lagi ke yang nak masuk ni? Saya dengar macam mana nak masuk ke left tu. Ada tak nampak sesiapa? Saya saya kena tengok sini, tak ada pun. Uh, kalau ada bagi tahu eh. Okey. So uh, saya suruh awak lihat contoh ini hari tu. Okey, contoh ini uh, saya kata study dulu Study dulu dalam uh, sebelum masuk kelas Okay, so ini contohnya sama Cuma ayat penerangan kat bawah tu saya uh, ubah sikit eh? uh, Supaya pelajar nampak dan boleh relate lah Okay, uh, sebab saya dah tulis electronic configuration kat tepi tu Okay, alright So, given to you These species We have nitrite ion Okay, N3 minus ni namanya nitrite ion. Ah, uh, bila kita belajar kimia ni, kita kena belajar sebut nama ion yang sebenarnya lah. Okay, we have nitrite ion, we have oxide ion, we have fluoride ion. Okay, these species are uh, species, species uh, which are comes from period 2. And we have sodium ion, magnesium ion uh, and aluminium ion. So, kalau kita tengok periodic table, element asal dia, sodium atom, magnesium atom, aluminium atom tu berasal dari period 3. So, yang yeah, ini dia dah jadi ions. So, they are species from period 3. Okay. So... If you refer to the first uh, point, all anions are isoelectronic. Why they are isoelectronic? So saya dah sebut tadi, we have to refer to the electronic configuration. Kita kena kenal pasti adakah, sebab kita ni nak bincangkan ion, uh, species ini adakah trend dari segi isoelectronic ataupun tidak. Jadi kita kena check. Okay, so kalau you tengok sebelah kiri slide ni, okay, uh, so saya bantu awak lah eh. We have uh, the electronic configuration for nitrogen yang asalnya nitrogen atom with proton number 7. So this is the electronic configuration. Okay. Okay, sorry. Okay. But when so, uh, nitrogen form nitride ion, Proton nama dia masih lagi tidak berubah. Masih lagi 7 but the number of electrons yang bertukar. So what happen? Nitrogen akan accept 3 elektron and the electronic uh, configuration become 1s2, 2s2, 2p6. Okay. So saya clearkan yang atas ni dululah. Okay, uh, saya nak tanda yang electronic configuration untuk isoelectronic And same goes to oxygen This is uh, the electronic configuration for oxygen atom But when oxygen form oxide ion O2 minus Maksudnya dia akan accept, dia akan terima dua elektron Where two electrons are added to 2p orbitals Jadi electronic configuration become 1s2, 2s2, 2p6 And same goes to fluoride ion Okay, saya tak payah ceritalah macam mana dia form fluoride, uh, fluorine form fluoride ion. Mestilah dia accept satu elektron. And this is the electronic configuration. Okay, kita check pula untuk uh, sodium ion, magnesium ion and uh, aluminium ion tu tadi. Okay, sebenarnya kita dah take, uh, kita dah lihat contoh yang sebelum ni. So, kalau kita lihat, eh, if we check the electronic configuration for sodium ion, okay, proton number dia 11, tapi... Uh, bila dia jadi ion, elektronik configuration dia maksudnya number of elektron telah berkurang. Jadi elektronik configuration dia adalah 1s2, 2s2, 2p6. For magnesium ion, the proton number 12 but the number of electron 10. Uh, so this is the electronic configuration. Okay and same goes to aluminium. Okay, aluminium proton number 13 right and this is the electronic configuration of aluminium ion so apa yang you nampak electronic configuration daripada nitrate ion sampai aluminium ion sama ke berbeza sama ah. sama they have same electronic configuration jadi apa yang kita boleh katakan they are these species are isoelectronic ah sebab itu uh, the first point ada uh, mention kat sini the, uh, they are isoelectronic Okay. Okay. So, kenapa susunan kalau you tengok kat situ dia dah gunakan uh, simbol ini. Okay. Moving from nitrate ion to aluminium ion, you can see the size of ions decrease. Okay. Alright. So, kenapa uh, bila kita bercakap pasal isoelektronik, paling mudah kita bercakap pasal uh, nuclear charge. Sebab kalau you tengok tadi proton number telah bertambah. Okay. Saya tulis kat sini eh proton number nitrate 7. Oxide 8, fluorine 9, sodium ion adalah 11, magnesium 12, aluminium 13. Ah ha, itu proton bagi this species. Jadi bila proton bertambah kena ingat kena catatlah eh. Bila proton bertambah nuclear charge akan bertambah. So the nuclear charge increases from nitride to aluminium ion. Ini pun sudah memadai point ini. Okay, Alright. So, uh, what happen? So kalau pelajar tu dia tak nak gunakan nuclear charge, okay? Dia nak gunakan effective nuclear charge macam contoh uh, point yang ini yang bawah ni proton number and effective nuclear charge increases pun boleh juga. Okay and kita kena explain in terms of attraction. So you can see here Okay, nucleus attraction towards remaining electrons increases from nitride to aluminium ion Ataupun you kata kalau tak nak guna increases maksudnya uh, become stronger Makin kuat eh daripada nitrate ion to aluminium ion so konsepnya bila tarikkan nukleus makin kuat elektron yang tinggal dalam tu ada berapa elektron yang tinggal dalam species ni tadi semua kelas Sekejap saya tunjukkan electronic configuration ada berapa semua ha ada berapa elektron sekarang 10 yes good 10 so dari mana elektron yang 10 tu dia akan uh, Uh, experience felt stronger attraction from the nucleus and the electron cloud will shrink. therefore the size decreases from nitrate ion to aluminium ion. Ha uh, jadi point ini perlu adalah yang saya saya tikkan itu perlu ada. Okey yang effective nuclear charge ni sama ada you nak guna nuclear charge ataupun point proton number dengan effective nuclear charge. Ha eh? uh, so kalau kita nak guna effective nuclear charge Maksudnya, you nak guna point yang ini, dia biasanya dia kena seiring, uh, kita kena mention sekali dengan proton number. Uh, maksudnya, ayat saya ni dah boleh gunalah untuk you jawab soalan. Okay. Uh, so, kemungkinan soalan-soalan yang macam ini ada dalam uh, assignment. Okay, memang assignment kita ni uh, adalah explanation. Okay, so kalau tak ada isu, saya pergi kepada seterusnya. Okay, so ini ada dalam you punya nota. Saya crop, saya combine kan. Okay, so now trends in ionic size sebelum ni dalam kelas yang lepas kita belajar Uh, kita compare ion, uh, cat anions dengan dia punya parent atom uh, and then anions dengan dia punya parent atom. Tapi how we are going to describe or explain the trends in ionic size across a period or down a group? Okay, you tengok contoh dekat sini lah. Okay, paling mudah kalau kita tengok down a group, tak ada masalah. Down a group, the size of anions, contoh saya tengok anions group 1 eh. Saya besarkan sikit. Okay, anions group 1. Kalau you tengok down a group, what happen to the size? Tengok gambar ni. What happened to the size? Increases or decreases? Increase. Ah, uh, increase. Down ah, uh, down a group tak ada masalah increase. Tapi bila saya cakap pasal uh, size of ion, ah uh, sekejap eh. Across the period. Macam mana kita nak kata the across the period? Boleh ke kita kata dia increase across the period? Ah, uh, cuba you tengok, you tengok katalah period 3. Ah uh. period 3 yang mana ni? Yang yeah, start daripada sodium ion ni. Ha ni period 3. Okay, you tengok kat sini. Boleh ke kita kata moving from sodium ion to chloride ion, kita kata the size increases ataupun increase. Boleh ke? Tak boleh. Ah, you nampak kat sini daripada sodium ke aluminium makin kecil. Ah, sampai silikon pun makin kecil. Tapi daripada silikon ion ke ion-ion yang negatif ni, dia saiznya makin bertambah so kita tak boleh kata aa uh, jadi kalau kita tak boleh kata uh, across the period the size of ion increase or decrease kita kena lihat sebab dia ada ion yang berbeza so you can see here the first point the ionic size decreases across the period Okay, betul. Kalau kita compare among cat ions, kalau kita compare among scat ions sahaja, among ion positif, betul. Daripada sodium ion sampai silikon ion ni, kalau you tengok, dia punya size decrease. Okay, sini pun membantu awak ni. Ah ha, ini, graf ini bukan hiasan. Dia ada data. Data apa? Ionic radius. Okay, daripada sodium ion ke silikon ion, you tengok graf ni menurun. Itu menunjukkan dia punya size makin kecil. Sebab kita baca yang kat sini kan, ionic radius ni kan. Okay, but Increases significantly bertambah dengan ketaranya daripada cat anion ke N anion. So kalau kita tengok, okay kalau kita tengok, okay sorry, kalau kita tengok daripada silikon anion ke phosphite anion P3- ini tiba-tiba pertambahan uh, size itu uh, berlaku. Uh, so dekat sini dia sudah increase significantly sangat ketara pertambahan size itu. Uh, tapi among anions pula, daripada phosphite ion ke chloride ion, uh, size decreases. Uh, jadi, bila kita nak bincangkan trends in ionic size, uh, especially across a period. Uh, ini across a period. Eh? Uh, kita nak cakap pasal across a period, kita kena pecah kepada tiga bahagian. Okay. So, kalau you tengok dalam nota awak, saya crop juga kat sini. Okay, sekarang kita nak belajar macam mana kita nak describe size of ion from sodium ion to silicon ion. Okay. So, uh, refer to masing-masing. Alright. So you tengok kat sini uh, side dimension. Sodium ion, magnesium ion, aluminium ion and silicon ion are isoelectronic. Jadi bila kita kena check dululah tapi sebab ni lecture maksudnya we assume that student dah faham isoelectronic tu adalah species Uh, group of ions ataupun atom that have same electronic configuration so so they are isoelectronic uh, jadi kalau kita kata isoelektronik, macam mana kita nak discuss dia punya size kenapa from sodium ion to silicon ion dia makin kecil uh, faktor dia adalah nuclear charge of sodium ion is smaller compared to magnesium ion compared to aluminium ion compared to silicon ion ataupun student nak tulis nuclear charge increases from sodium ion to silicon ion uh, Ayat itu pun sama maksud okey uh, so, kalau macam ni kita compare Ah, uh, okay. Uh, kalau kalau yang macam ni maksudnya kita compare. Sekejap eh. Saya nak nak bulatkan ni. Ah, uh, simbol ini sebenarnya nak merujuk kita compare. Tapi ayat apa tadi? Ayat uh, from sodium ion to silicon ion nuclear charge increase itu pun menunjukkan student sudah compare. Ah, uh, jadi we have to compare in terms of nuclear charge. Okay. Tengok sini nuclear charge. Okay. Lepas tu mesti mention pasal nucleus attractions toward the remaining electrons. Ah, makin bertambah ke makin berkurang? Of course bila nukleus charge bertambah disebabkan proton number bertambah Tengok sini proton number makin bertambah Okey, nucleus attractions towards the remaining electrons become stronger From sodium ion to silicon ion Okey, pelajar kan dia biasanya takut nak guna simbol-simbol ni Biasanya kalau saya tanya pelajar kenapa tak nak guna simbol ni Dia kata takut salah ah, Ayat saya senang je Selama ni betul ke kan jawab kalau takut salah sebab kita tak nak mencuba sebab tu kita rasa, rasa takut salah je kan kena kena guna eh kena belajar untuk guna Terus what happen to the size the size of sodium ion is larger compared to magnesium ion compared to aluminium ion compared to silicon ion aa jadi point ini sudah cukup so awak nampak kat sini lah sebenarnya bila soalan explain, explanation dia bukan essay macam kalau pelajar MS ataupun MT dia suka buat ayat macam dia jawab bio Uh, tapi sebenarnya point itu as it is. Uh, point itu pendek je sebenarnya. Okay, ada soalan? Ada soalan nak tanya? Uh, so kalau kita tengok gambar rajah ni, uh, inilah size from sodium ion to silicon ion. Okay, if there is no question, kalau ada nanti boleh tanya eh. Okay, we continue with uh, this one. Madam. Yes. Kan kalau ditanya compare untuk daripada perubahan kata yang ke anion no, tu hmm? kita kena buat ayat dia lebih uh, asingkan ke atau gabungkan terus uh, dia kena asingkan, first okay first kita kena cerita yang ni dulu. Ha, okay nanti dalam soalan tutorial tu ada rasanya. Ha, ni saya ajar konsep dulu sebab dia tak boleh nak dia bukan tak boleh nak gabung. Boleh cuma nanti susahlah kalau you nak nak cerita tu banyak sangat. Ha, so that's why kita pisahkan kepada tiga bahagian. Jadi yang pertama ni sekarang kalau you tengok yang saya tunjuk ni saya baru cerita part yang pertama. Ha, ini adalah part yang pertama. Okey sekarang kita nak pergi pada part yang kedua. Okey bagus soalan tu. Okey part yang kedua saya nak cerita pasal yang sebelah sini ni. Ha, kalau tengok yang warna biru tu. Ha, saya merahkan lah. Saya bulatkan dulu. Ha. So this is the second part yang kita nak bincangkan. Uh, jadi macam seolah-olah ada tiga bahagian, uh, dua, uh, tiga bahagian lah. Ini baru bahagian kedua. Okay, so you can see here the size increases significantly. Sangat ketara pertambahan size from silicon ion to phosphide ion. Okay, kalau kita tengok gambar pun. Okay, saya tunjuk dulu gambar. Okay, you can see here this is uh, silicon ion. Dia pada period yang sama tapi tiba-tiba perubahan size tu ketara. Silicon ion tu kecil dah tadi size dia. Ah tiba-tiba phosphate P3 minus dia jadi besar. So itu yang saya kata kita tak boleh kata uh, moving uh, from sodium to chloride ion the size increase ataupun decrease kita kena pecahkan kepada tiga bahagian bila kita nak bincang across a period untuk a size of ion. Okay why ini berlaku? Why it happened? Okay, so ni kena fahamkan apa ayat dalam nota tu Okay, so you can see here Saya nak guna marker warna kuning Sebab nak conteng kat sini Electrons are added to 3p Okay, great jump Okay, dia punya istilah adalah great jump Okay, great jump in size from silicon ion To phosphide ion Dia ada tulis kat sini uh, 10 elektron jadi 18 elektron Okay, so sekarang Okay, maksudnya sekarang pelajar kena buatlah electronic configuration. Okay, sekarang ni saya conteng kat sini. Silikon ion tadi, dia punya electronic configuration, proton number still 14 ya. Yeah, tapi bilangan elektronnya. Sebab bila kita tulis electronic configuration, kita arrange electrons in an atom. So, this is the electronic configuration. 1s2, 2s2, 2p6. Okay, untuk phosphite, okay, asalnya dia phosphorus. Phosphorus proton number 15. Okay, so this is the electronic configuration for phosphorus atom 1s2 2s2 2p6 3s2 3p3 Okay, jadi phosphorus ini dia atom from group uh, 15 so bila atom daripada group 15 dia nak achieve stability roh noble gas configuration dia kena capai octet kita pernah belajar kat sekolah dulu kan uh, so maksudnya dia mesti a uh, a uh, Terima tiga lagi elektron. Yang mana tiga lagi elektron tu akan ditambahkan kepada 3p orbital sebab 3p orbital tu masih lagi ada available space. Jadi electronic configuration bagi phosphide becomes 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. So bila kita kira elektron dekat sini, dekat okay, sini bersamaan dengan 18 elektron. Okay, yang uh, silikon ni tadi 10. Ha, nah, itu maksud ayat yang pada great jam tu Ayat pada great jam Okay kenapa? Kenapa macam tu? Okay so kalau kita tengok untuk force white eh? Kalau kita tengok untuk force white Okay dia kata Electrons are added to 3p orbital to form p3 minus So the principal quantum number and increases Okay jadinya sekarang Kalau you tengok kat sini Daripada silikon Dia punya n Okay kalau you tengok silikon ion itu N ni sampai 2 Okay And dia paling besar kan dua. Okay, tapi untuk force white, okay, untuk force white, saya cerita dulu daripada phosphorus. Dia nak form uh, P3 minus, dia kena uh, add tiga lagi elektron pada 3P orbital ni. Okay, tapi dia punya N untuk force white tu masih lagi tiga lah. Uh, maksudnya bila dia jadi ion, dia adalah ini. Cuma kena faham, elektron, dia kata so the principal quantum number, the principal quantum number increases tu, dia nak cakap N daripada silikon ion ke fosfate ion tu bertambah. Daripada N dua sahaja jadi tiga. Kena faham eh? Okay. And now, you tengok number of electrons remaining dalam ion itu berbeza. Silikon ada sepuluh, fosfate ada lapan belas. Okay. Jadi ceritanya macam mana ni? The completely filled inner orbitals electrons have effectively shielded the outer electrons in P3- from the attraction of the nucleus attraction. Okay. Jadi dia sekarang, untuk uh, apa ni, fosfat ion, dia kata the completely filled inner orbital. Okay, inner orbital kita itu adalah uh, daripada 1S sampai 2S. Uh, sorry, daripada N1 sampai uh, N2. Jadi kalau saya bulatkan kat sini, inner inner orbital untuk, eh, eh sekejap, pintu bilik saya ni. Uh, okay, inner orbital itu adalah, dia nak cakap pasal sini eh, hmm. uh, daripada N1 sampai N2. Ada berapa elektron? Untuk fosforat, uh, fosfate pada N1, N2 ada berapa elektron kelas? Yang saya bulatkan ni. 10. Ada 10 kan? Ah, ha, 10 elektron ini telah menghalang dia kata outer electron in P3 minus. Outer elektron ni berapa? Yang 6, 7, 8 ni lah. Ha, dia telah menghalang 8 lagi elektron itu from the attraction of the nucleus. Ah, ha, Jadi, dah lah kita, dia tambah elektron. Elektron-elektron repulsion increases, become stronger. But the nucleus electron attraction become weaker. Ah, uh, yang dominant adalah elektron-elektron repulsion itu. Uh, elektron-elektron repulsion tu yang makin kuat sebab elektron bertambah, charge negatif saling tolak menolak. Jadi disebabkan itu elektron cloud akan increase. And what happen to the size? The size increases sharply from silicon ion to phosphide ion. Okay. Uh, so that's why bila kita tengok kepada graf itu okay when we refer to the graph you can see significantly increase eh the size significantly increase. Uh, kalau kita tengok gambar pun samalah kita tengok gambar raja pun samalah. Okay uh, yang ni lah uh, yang saya dah tunjuk ni tadi. Uh, jadi itu baru cerita kedua untuk uh, size of ions across period. Baru cerita kedua. Uh, sekarang okay nanti kalau ada soalan boleh tanya eh. Saya pergi dulu sini. Okey, sekarang kita nak bincang yang part ketiga. The third part in period 3 untuk size of ions. Okay, you can see from the graph, the size of ions moving from phosphide ion to chloride ion, the size decrease. Okay, uh, so bila kita check dia punya electronic configuration, okay, sorry, bila kita check electronic configuration, they have same electronic configuration. From phosphide sampai uh, chloride tu sama. So they are iso -electronic. Jadi bila kita nak bercakap pasal size isoelektronik macam tadilah. Ah okey kat sini ah, tapi dalam slide ni digunakan number of proton increase let's to the increasing in effective nuclear charge boleh jugaklah. Ataupun kita boleh kata apa tadi? Ah saya gunakan ah, ni eh. Okey ataupun kita boleh katakan apa? Ah nuclear charge. Okey increase increases from uh, ion apa? P3 minus 2 chloride ion. Sebab you tengok pada graf ni, kebetulan nampak ni ha, kan proton number dia makin, eh sorry, proton number dia makin bertambah okey sebab saya telajak ni. Daripada 15 kepada 17. Jadi nukleus charge pun akan bertambah. And now kita kena cakap pasal attraction. Uh, electron help more tightly to the nucleus. Okay, ayat ini sangat jelas. Uh, Elektron held more tightly to the nucleus, maksudnya the remaining electrons felt or experience a stronger attraction from the nucleus. Therefore, the size of ion decreases from phosphate to chloride ion. Uh, jadi bila kita compare gambar rajah, in terms of kita tengok gambar rajah, okay? Bila kita baca buku rujukan macam ni lah sebenarnya. Gambar rajah dalam buku tu kita kena tengok, kita kena baca ada penerangan kat tepi tu, okay? Ah, uh, so ni nampak size dia makin kecil. Okay, ada soalan nak tanya? Ada soalan nak tanya? Because the first hour ni kalau boleh saya nak settlekan lecture dulu. Ha, lepas baru kita masuk tutorial lah sebab konsep is very important. Ada soalan? Kalau tak ada saya nak terus continue yang lain. ada. Okay so kalau tak ada let's continue with next uh, part. Ionization energy. Okay untuk ionization energy ni awak pernah belajar dia punya definition in chapter 2. Okay before this you belajar general definition. Uh, so kalau you tengok dekat sini okay, you tengok dekat dekat alah saya guna warna merah dekat nota yang atas ni dia bagi general definition ya eh. ionization energy is defined as ion, uh, minimum dia kena start daripada perkataan minimum energy required for complete removal of one mole of electrons uh, one mole of electron from one mole of gaseous atoms or ion ini yang general definition Okey, bahasa Melayu apa yang dikatakan ionization energy? Bahasa Melayu saya tulis kat sini. Dia adalah tenaga pengionan. Okey, takut ada pelajar yang tak faham eh. Pengionan. Okey. Apa maksud tenaga pengionan tu? Tenaga yang minimum diperlukan Okay, kita tahu kalau dia nak jadi ion, you boleh tengok contoh gambar kat sini. Dia nak jadi ion, dia akan remove elektron. Okay, how many electrons must, must be removed? One mole. Okay, minimum energy required for complete removal one mole of electron from one mole of gaseous atoms. Dan kenapa ada orang ion secara general? Sebab Ionization ini dia berlaku secara suksesif berturutan Aa, Jadi kita akan ada first ionization energy Kita ada second ionization energy Aa, Kalau elektron dalam atom tu banyak Dia akan ada third IE Fourth IE Mungkin sampai 13 sampai, Ikut bilangan elektron dalam tu Aa, Tapi sebab itu bila kita nak bercakap pasal Electronic configuration Eh sorry ionization energy Okay sekejap Okay Okay Uh, you tengok kita pergi dulu kepada first definition. Okay, first definition itu adalah uh, definition untuk first ionization energy. Okay, dia punya abbreviation adalah IE1. IE1 Okey kalau you nampak kat sini IE1 itu dia merujuk kepada first ionization energy. So what is the definition of first ionization energy? Nampak perkataan minimum tu, minimum energy required for complete removal of one mole of electron from one mole of gaseous atoms. Ah uh, kalau first IE kita akan stop dekat situ dia punya definition. Okey apa maksudnya minimum energy? Tenaga paling minimum diperlukan Required maksudnya diperlukan for complete removal untuk menyingkirkan satu mole elektron. Okay, from one mole of gaseous atom. Um, berhenti, de stop dekat one mole of gaseous atom. Jadi, pelajar mesti mahir untuk mengenal pasti equation that shows the ionization uh, process. Okay, phase sangat penting. Ada ha. kat sini, mesti letak phase. Okay, atom, atom, Mesti ada phase gas kat sini. Okay, remove one more electron, dia akan form ion juga dalam keadaan gas dengan charge satu positif. Uh, itu first IE. Okay, itu first IE. Okay, uh, jadi contoh kat sini kalau you tengok. Okay, you tengok contoh di bawah ini, we have example for uh, first ionization energy for sodium. Jadi when sodium gaseous atom remove one more of electron, how many energy required? dia perlukan 496 kilojoule energy. Unit dia per mol eh. Unit dia adalah per mol. Alright. Uh, jadi equation ini merujuk kepada dia punya ionization and delta, uh, delta E kat sini adalah first IE. Okay. Now let's continue with second ionization energy. Uh, abbreviation dia IE2. Okay. Second ionization energy ni dia untuk okey untuk berlakunya second ionization dia mesti berlaku dulu first ionization. Ah ha, jadi kalau you tengok kat sini nota ini dia gunakan contoh yang sama. Okey contoh apa? Sodium juga. Okay, what is the definition? Minimum energy required for complete removal of one mole of electrons from one mole of gaseous ions with charge uh, positive one. Ha, saya suka good uh, sorry, saya suka guna uh, charge positive sorry, one positive. Ah, okay. Sekarang tadi sodium atom dia dah form sodium plus gas. Sekarang sodium plus gas itu nak remove lagi elektron dia. Ah, ketika itu kita panggil dia second ionization energy. Jadi equationnya lebih kurang sama. Jadi tapi masih daripada ion gas, ion bercas satu positif, remove satu mol elektron, dia akan form pula ion gas dalam uh, ion dalam keadaan gas with charge tu positif. Ah, ha. so untuk remove elektron yang kedua ini, okay, dia perlukan tenaga. Tenaga itulah kita panggil second ionization energy. Dan ionization energy mesti bernilai positif sebab dalam definition dia ada perkataan minimum energy required. So siapa jawab IE itu minimum energy release memang confirm salah lah. Dia mesti required. Okay untuk definition ada soalan? Ada soalan? Okay. So kalau tak ada kita teruskan. Okay. So now we are going to describe or explain the trend in first ionization energy. Okay. Kita nak bercakap, kita nak bincangkan pasal trend IE1. Trend IE1, uh, saya pergi dulu down a group. Okay. Down a group dulu. Okay. So kalau you tengok kat sini untuk down a group. Okay. Okay. Dalam nota awak dia ada mention. Down a group. Okay. The atomic size increase because the principal quantum number and shielding effect increase. Kita tahu? Ah, okay, saya nak cakap pasal poin pertama ni. Bila kita nak bercakap pasal factors that affect the magnitude of IE, okay, apakah faktor yang mempengaruhi nilai IE? You nampak dekat ayat ni, dia ada sebut pasal atomic size. Bila kita cakap pasal atomic size, down a group, kita mesti tidak lari daripada Kenapa atomic size increase down a group? Ha, ah, sebab principal quantum number increase dan shielding effect increase. Jadi nampak tak faktor tu dia sama dengan faktor atomic size tadi. Kenapa bila down a group, okay, down a group uh, atomic size increase, size atom makin besar, IE1 decrease. Tenaga yang diperlukan untuk remove elektron tu makin berkurang. Okay, tengok ayat seterusnya. Okay, contoh eh, saya bagi contoh teruslah kat sini. Okay, sebab nak, nak terangkan uh, apa ni, nak terangkan poin kedua tu saya rasa it is better kalau saya bagi contoh. Okay, contoh let's say I have sodium atom. Ah, ha, Kita guna contoh sodium atom tadilah. Okay, so we have to refer to the electronic configuration. Okay, 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. Okay, if sodium atom nak form sodium atom dalam keadaan gas, okay, dia nak form sodium ion. Okay, dalam keadaan gas. Okay, ah, so dia mesti remove satu elektron. Setuju atau tidak? Betul tak? Sodium atom nak form sodium anion dalam keadaan gas, dia mesti remove satu elektron. Betul? Betul. Okay, okay. Dia nak remove sodium atom tu nak remove elektron tu dari orbital yang mana untuk form sodium anion. Ini ah, konsep uh, apa ni? Uh, konsep Uh, kita nak belajar form ion ni ha. Dia nak remove elektron daripada mana Untuk dia form sodium plus ni Tengok kat sini EGS. From which orbital Yes good From 3s orbital Saya nak tanya Sodium atom ni Valence elektron dia berapa Satu Ah ha, Satu Which is located in 3S orbital kan? Ha, jadi sekarang kalau sodium atom nak form sodium ion maksudnya dia nak lakukan ionization dia kena remove satu mol elektron. From yang mana? From valence electron. Outer electrons dia. Ha, jadi barulah dia boleh jadi sodium ion. Okay, sodium ion electronic configuration dia adalah 1S2 2S2 2P six. Jadi if you refer to the sec, uh, the point here. Okay, kalau you refer pada point yang kedua, Okay, dia sebut the distance between nucleus to outer electron increase sebab kalau you tengok kat sini, you tengok gambar rajah size ni eh. Ah, uh, you tengok gambar rajah size from lithium to potassium lah katakan. Ah, uh, kan kalau lithium kita buat electronic configuration untuk lithium 1s2 a 2s1. Jadi shell dia ada n1 N2. Outer elektron ni berada pada N2. Kalau untuk sodium tadi saya dah buat 1s2, 2s2, 2p6, 3s1 maksudnya valence elektron ni berada pada shell yang ke 3 Ah, ha, maksudnya outer elektron dia makin lama makin jauh bila down a group. Ah, ha, kalau potassium pula dia berada pada period 4. Kalau you buat you akan perasan dia punya shell makin bertambah. Ah, ha, valence elektron potassium kat mana? outer lagi jauh. Jadi the distance between nucleus to outer valence, outer electrons ataupun valence electron increase ataupun become farther. Okay. Jadi kalau jarak outer electrons ataupun jarak valence electron tu makin jauh. Okay. Senang tak kita nak remove outer electron tu? Senang tak atom tu nak remove outer electron? Senang. Ah ha, senanglah kenapa? Ah ha, this point. Because the nucleus electron attraction uh, towards the outer electrons become weaker. Bila outer elektron tu makin jauh, dia akan merasai tarikan nukleus tu kurang daripada atom yang atas dia. Atas dia apa? Contoh sekarang ni saya cakap pasal potassium. Atas dia sodium. Sodium tu outer elektron dia merasai tarikan nukleus yang lagi kuat berbanding outer elektron potassium. Jadi uh, potassium easier to remove the outer of valence electron. So energy to remove the outer electrons, one mole of outer electrons to form uh, sodium plus ke K plus ke Okay, uh, bila menuruni kumpulan, makin berkurang. So that's why IE1 decreases down a group and the factors affected IE adalah atomic size. Ah, ha, okay. Jadi semua ini point ah uh, point yang ini maksudnya perlu ada lah. Ah, ha, okay. Maksudnya kalau you faham faktor atomic size kat sini you dah tak ada masalah. Okay. Jadi you nampak kat sini trend IE untuk down a group dia akan increase. Okay. Disebabkan faktor size yang makin bertambah. Okay. So, now let's move to uh, across the period. Okay, across the period, contoh kat sini saya nak bercakap pasal, let's say saya refer kepada period 3 lah. Ah, uh, Okay, from period 3, uh, moving from, from sodium to argon, uh, sampai klorin lah. Uh, argon tu boleh juga tapi saya nak cakap pasal sampai klorin. Okay, you nampak dia punya atomic size decreases, makin kecil. Secara Secara umumnya kalau atom tu makin kecil, valence electron tu merasai stronger or weaker attraction towards nucleus? Stronger. Ah, stronger kan? Jadi kalau nak ikutkan across a period, uh, apa ni, I, IE1 sepatutnya increase. Ah, so you tengok dulu dekat nota ni, statement dalam nota ni. Okay. Generally, generally, across a period, IE1 increase. Secara umumnya dia increase. Why? Because across the period the atomic size decreases because the proton number and effective nuclear charge increases. Nampak dia punya dia punya point tu uh, dia kena join together. Kenapa atomic size uh, kenapa IE1 increase across a period sebab size decrease. Kenapa size decrease? Sebab proton number and effective nuclear charge increase. And across a period disebabkan atomic size decrease become smaller, the distance between nucleus and outer electron becomes Uh, Father ataupun uh, decreases. Okay, jarak valence elektron tu dengan nukleus makin berkurang lah. Maksudnya makin makin dekat. Okay, makin dekat. Uh, and the outer electron felt stronger attraction uh, towards nucleus. Okay, thus difficult to remove the outer electron. Jadi bila makin susah nak remove elektron, more energy needed to remove the electron. Jadi secara umumnya IE1 increases across the period disebabkan faktor size. Okay. Uh, so you dah nampak kat sini, kat sini trendnya kalau across the period i.e. Decrease, uh, increase, down a group i.e. increase. Okay. But, okay. Awak tengok dalam nota awak ataupun slide kat sini, ni pun sama je. Dia ada anomalous case. Ah, uh, Anomalous case Saya dah ajar hari tu dalam chapter 2 Anomalous ni maksudnya pelik sikit Luar biasa Okay, lithium sampai neon ni, they are elements from period 2. Okay, lithium, the from lithium to neon, actually kita moving across period 2. Okay, apa yang kita boleh katakan, ni data IE eh, kat sini adalah data IE. Apa yang kita boleh katakan plus, from lithium to neon, what happened to the IE? Adakah kita boleh kata IE increase? Tak. Dia memang kita nampak dia increase. Graf tu makin naik. Tetapi dia ada kepelikan di sini. Peliknya dekat mana? Ah ha, dekat sini ni. IE beryllium to boron and nitrogen to oxygen. Okey, sebab kita gunakan period 2 ni. Ah ha, period tu. Period 3 pun sama juga. Cuma data data dalam nota ni dia guna period 2. Okey. Jadi anomalous tu dekat mana? Ah ha, yang dekat sini. Yang dekat sini ni anomalous. Okey, beryllium group berapa kelas? Beryllium group berapa? Ha, uh. seorang seorang tolong respon. Atau pun lain sama-sama lah -sama, cari. Ah, uh, beryllium group berapa? Dua. Ah, beryllium group 2, uh, boron? Tiga. Are you sure tiga? Tengok betul-betul? Yes. Tiga belas. Ah, uh, tertin. Okay, nitrogen? Group? Fifteen. Fifteen? Oksigen? Ah, 15. jadi anomalous tu bukan berlaku pada semua tu. Anomalous tu berlaku pada dua grup ini sahaja. Element from group 2 and 13. Okay. Element group 15 and 16. Sepatutnya kalau nak ikutkan dia increase daripada lithium ke neon tu memang makin bertambah. Secara umumnya sebab they are across a period. Tetapi anomalous case itu berlaku pada element group 2 and 13, group 15 and 16. Tak kisahlah dia period 2 ke period 3 dia mengalami anomalous case in first IE. In first IE. Okay. Ah uh, why it is happen? Kenapa ini berlaku? Okay kita lihat contoh pertama. We are going to discuss the anomalous case between group 2 and 13. Okay. Okay. Tolong refer kepada electronic configuration bagi boron. Eh uh, sorry beryllium. Ah, uh, Nampak eh? Kalau you baca equation ini, ini merujuk kepada first ionization uh, beryllium nak remove satu elektron untuk form beryllium plus gas. Jadi itu proses first ionization. So saya nak tanya, dia mesti remove daripada valence ke inner elektron? Beryllium ni kalau nak nak jadi beryllium plus gas, dia mesti remove satu elektron lah. Uh, you nampak kat sini kan? Uh, so maksudnya satu elektron tu daripada uh, 1s ke 2s orbital? 2s. Ah uh, mesti daripada 2S iaitu daripada valence electron. Okay so bila uh, beryllium remove one mole of electron from uh, its valence electron outer ataupun outer shell ini electronic configuration bagi beryllium plus. Okay tengok pula untuk boron. Okay boron ni group 13 uh, jadi valence electronnya dia 3. Cuma bila 3 okay dia berada pada uh, 2S dengan 2P lah. Orbital. Ah, ha, jadi kalau kita belajar dia kena ref, uh, kalau kita buat elektronik buka elektronik apa ni orbital diagram. Ah, ha, ini 2s2. Okay, sekejap eh saya bersihkan dulu lah tak nampak sangat. Okay, sekejap. Okay, ini 2s2. Okay, ini 2p. Ada satu je elektron. Jadi sekarang kalau boron nak remove satu elektron, satu mole elektron to form boron plus gas, dia kena remove yang ini dulu. Okay. Tapi valence elektron dia tiga. Valence tetap tiga eh. Uh, so sebab saya dah ada, ada sebut tadi ionization ini dia berlaku secara berturutan. Jadi dia tak boleh remove serentak. Dia kena nak nak form boron plus kena remove satu dulu. Nak remove boron uh, nak jadi boron tu plus dia kena remove uh, elektron seterusnya. Okey. Tapi sepatutnya jangkaan kita IE untuk uh, boron itu sepatutnya lagi tinggi. Kalau kita tengok graf ni sepatutnya IE untuk boron lebih tinggi daripada beryllium. Tapi dia tak mengikut jangkaan yang kita belajar tadi trend tu. Uh, ha, kenapa? So this is the reason. Okay, ni reason dia. Sekejap. Okay, ni reason dia. Okay, ie one of uh, boron, okay, IE one of boron is less than beryllium because, okay, the 2p subshell is at, at higher energy than the 2s subshell. First, less energy is required to remove a single 2p electron in boron than to remove an electron from 2s uh orbital of beryllium okey saya terangkan okey kalau kita ingat baliklah bila kita belajar Aufbau principle kita belajar Aufbau principle awak bila kita sebut Aufbau principle sepatutnya automatic ingat yang ni 1s 2s 2p 3s 3p 3d Okey, ah, tak kisahlah seterusnya lah kan. Okey, jadinya sekarang kalau kita tengok kenapa kita kena isi 1S dulu sebab kita kata energy of 1S tu lower. Jadi that's why ikut ahwah kena isi dia dulu. Lepas tu kita isi 2S dulu sebab energy of 2S is lower compared to 2P. Ah, 2P ni energy of orbital dia ni lebih tinggi berbanding 2S. Jadi saya nak saya nak nak respon pasal ayat kat sini ni tadi. Kenapa IE untuk boron sepatutnya lebih tinggi tetapi sekarang ni dia dapati lebih rendah ah disebabkan energy of 2p subshell ni 2p subshell dia punya energy tu adalah higher than 2s subshell this is the reason Okey jadi bila energy orbital uh, energy subshell 2p tu sangat tinggi okey maksudnya elektron kat situ mudah di di disingkirkan sebab dia bila terlalu tinggi dia dah kurang merasai tarikan daripada nukleus dia dah higher in energy uh, so lagi senang untuk kita remove dia uh, compact tu elektron yang berada pada 2s ni tadi Ah, uh, 2S tu energy dia lower kan? Ah, uh, energy dia lower daripada 2P Jadi uh, disebabkan energy 2P subshell tu lebih tinggi Maka senanglah elektron kat situ kita nak singkirkan Sebab dia berada pada tenaga yang sangat tinggi Tenaga dia dah tinggi so it is easily to be removed Okay Ah, uh, so maksudnya uh, disebabkan itu Boron untuk remove satu elektron daripada 2P Boron tu perlukan tenaga yang sikit sahaja berbanding Beryllium yang nak remove du, uh, satu elektron daripada dia punya 2s uh, So this is the reason why IE1 of boron is smaller or less compared to beryllium Itu reason dia, tak boleh cakap yang lain Okay, uh, so ayat yang hujung-hujung ni uh, membantulah penyerangan Okay, ada soalan untuk yang ini? Ada soalan? Tak ada ya? Eh? Okay So kalau tak ada, saya teruskan And now we are going to explain or describe the anomalous case between element group 15 and 16. So sama juga tadi kalau kita tengok jangkaan kita i.e. untuk oksigen ni sepatutnya lebih tinggi lah. Sepatutnya dia lagi tinggi daripada nitrogen. Okay. Ha, tetapi dia sebaliknya. Dia lebih rendah berbanding nitrogen. Ha, so that's why kita kata ini anomalous lah. Okay. Anomalous antara group 15 and 16. Why? Okay. Tengok juga electronic configuration. Electronic configuration bagi nitrogen. Okay nitrogen dia ada 5 valence electron. 5 valence electron. Ha, jadi kalau saya buat orbital diagram untuk valence electron dia. Inilah dia 2s2 2p3. Okay. And oxygen it has 6 valence electron. So kalau saya buat orbital diagram untuk valence electron oxygen adalah seperti ini. 2s2 2p4. Eh, okay. Ah. Uh, Okey, jadinya sekarang awak dah boleh baca dah kat sini, dah nampak dah dia punya reason. Kenapa IE1 untuk uh, nitrogen element from group 15 is higher compared to uh, IE1 of oxygen ataupun kita nak kata kenapa group 15 IE1 dia lebih tinggi compared to 16. Uh, dia bagi contoh kat sini nitrogen. Nitrogen, okay for nitrogen, electron is removed from the half-filled 2p orbital. Okay, maksudnya sekarang untuk nitrogen kalau dia nak remove satu mol elektron ini dia kena remove daripada 2p. Sat salah satu elektron daripada 2p. Okay, dia tak boleh remove yang 2s dulu. Dia kena remove yang 2p dulu. Okay, kalau untuk oksigen sama juga. Dia kena remove daripada 2p. Tapi yang mana? Yang ini dululah yang saya bulatkan ni. Okay, ah uh, yang yang pair kat situ. Yang pair elektron. Okay, so In nitrogen electron is removed from the half filled 2p orbital which is more stable. Ah, ha, maksudnya sekarang arrangement 2p untuk nitrogen itu yang half filled secara apa ni? Di? Ha, dia punya parallel spin. Ha, spin yang selari tu ada tiga kan? Okey. Ah ha, iaitu susunan ini lebih stable berbanding 2p pada oksigen yang partially filled. Ha, partially filled kurang stabil. Jadi bila kita nak remove satu, bila atom tu nak remove satu elektron daripada susunan yang sangat stable, tenaga yang tinggi sangat diperlukan. Okay. Uh, so that's why IE1 for element from group uh, 15 is higher compared to IE1 uh, for element from group 16. Ah, ha, jadi sebab itu you tengok kat sini nitrogen has higher IE1 compared to oxygen sebab reason ini. Okay dua reason ini. Ah, ha, jadi dua-dua reason ini perlu dimasukkan. Dan ayat yang bawah tu dia punya ni lah more energy required to remove an electron from more stable 2p orbital of nitrogen than from less stable 2p orbital of oxygen. Okay any question? Ada soalan? Okay tak ada eh. Okay. Ha, ni kena fahamkan betul-betul ni sebab ya, yes maksudnya um, ni penerangan ni untuk semua yang ada kaitan dengan group 15 dengan 16 lah yes 15 dengan 16 ini reason dia tak kisahlah dia, dia period 2 ke period 3 kalau group uh, apa tadi 2 and 13 uh, yang ni pula uh, group 2 and 13 yang ni lah tadi uh, ini reason dia okay uh, so tak kisahlah dia elemen period 2 ke period 3 ke group 2 13 uh, 15 16 memang akan ada anomalous in IE 1 Okay, uh, reason dia sama Cuma kalau period 3 dia bukan guna 2P lah Dia akan guna 3P dengan 3S lah Sebab dia period dia berbeza kan uh, Jadi please be careful dekat sini Eh, Maksudnya kita kena tengok elemen tu Daripada period 3 ke period 2 Kalau period 2 tak ada masalah Kita boleh guna 2P dengan 2S uh, Kalau dia period 3, 3P dengan 3S Sama juga dengan uh, ni, group 15, 16 Sebab contoh kat sini dia bagi period 2 uh, Tapi Anomalous boleh berlaku juga pada group 15 and 16 period 3. So kalau period 3 element tu mestilah kat sini 3P. Sini pun 3P juga. Okay. Alright. Jelas eh siapa tadi Ashraf? Boleh Ashraf? Jelas. Okay. Jelas. Alright. Sekarang kita nak pergi kepada we will continue with successive IE. Successive ni saya selalu tanya pelajar ni kalau dulu dalam kelas apa maksud successive Ah uh, pelajar dia tengok suksesif tu ada perkataan sukses kan uh, Dia kata uh, berjaya, uh, ini tak ada berjaya-berjayanya Suksesif kat sini maksudnya berturutan Okay, berturutan. Tenaga pengayunan berturutan. So, saya guna dulu data beryllium. Ini ada dalam nota awak tapi saya ambil beryllium. Okay, beryllium ni kalau kita buat elektronik configurationnya adalah seperti inilah. Okay, 1s2, 2s2. Okay, uh, jadi untuk Beryllium ni nak remove setiap elektron dia tu Tenaga diperlukan, tenaga itu dipanggil ionization energy Jadi for the first electron to be removed IE itu kita panggil dia first IE Okay, ah, ha, jadi contoh kat sini kalau you tengok uh, side sebelah ni Bila beryllium atom, gaseous atom remove satu elektron jadi beryllium plus IE satu dia 900 kilojoule per mol Maksudnya dia nak remove satu elektron daripada 2S tu so, Okey. okay. sekarang bila bila dia remove satu elektron, dia jadi beryllium plus. Beryllium plus pula nak remove elektron kedua. Dia mesti remove daripada 2s. Jadi tenaganya you tengok dia makin naik. 1760. Itu kita panggil second IE. Kalau dia nak remove the third IE, uh, the third elektron kita panggil the third fourth. Dan seterusnya lah. Ah uh, tapi kenapa tak tak sampai? Tak ada uh, apa ni IE6 dengan uh, apa ni seven. Uh, tak ada kat sini uh, sebab beryllium ada empat elektron je. Uh, kalau atom itu ada banyak elektron IE dia akan berturutan sebab IE successive IE merujuk kepada tenaga pengayunan berturutan untuk uh, atom itu nak remove setiap elektron itu. Uh, nak ionize. Okay. So apa yang kita nampak kat sini okay IE dia IE ni data ni you tengok makin lama makin bertambah. From IE1 Okey, saya conteng lagi lah. Ini kita panggil dia IE1, ini IE2, ini IE3, IE4. Makin lama makin bertambah. Okey, kenapa ini berlaku? Ah, ini pelajar kena analis. The variation ini pelajar mesti mahir untuk analisis. Okey, so you refer pada you punya nota untuk beryllium. First electron is removed from 2S. 2S ini adalah outer, uh, berada pada outer shell dan elektron yang kita remove tu adalah valence electron dia maksudnya outer dia remove daripada outer shell paling luar jauh dari nukleus jadi bila dia paling luar jauh daripada nukleus elektron itu kurang merasai tarikan daripada nukleus jadi tenaga yang diperlukan tu banyak inilah okey tenaga yang diperlukan untuk remove satu elektron from outer shell adalah sebanyak ini okey lepas tu dia nak remove elektron yang satu lagi dia dah jadi 1s2 2s1 okey dia nak remove, nak sambung lagi ni nak remove elektron kedua Dia akan remove daripada 2S Okay, second electron is remove from 2S juga So biasanya IE memang akan bertambah lah Aa, Makin bertambah Okay, tapi bila dia nak remove the third electron You tengok eh, bila dia nak remove the third electron Okay, bila dia nak remove the third electron Okay, the third electron datang daripada inner shell Dekat 1S, dekat uh, petala paling dalam, shell paling dalam Which is very close to the nucleus, closest to the nucleus Jadi bila elektron yang kita nak remove tu, bila elektron yang atom tu nak remove Berada sangat dekat dengan nucleus Of course kita dah faham, dia akan experience stronger attraction from the nucleus Jadi susah dia nak remove Maka tenaga yang lebih tinggi akan diperlukan. You tengok dia naik mendadak. Daripada 1760 nak remove elektron ketiga jadi 14850 kJ per mol. Dan bila makin dekat makin bertambah. Now IE4 pula jadi 21910 kJ per mol. Because dia makin dekat dengan nukleus. Okey, apa yang saya nak highlight kat sini adalah sudden increase. You tengok ayat kat sini ada perkataan sudden increase. There is sudden increase of IE. Okey, sudden increase tu maksudnya kenaikan mendadak IE. Tenaga pengainan. Okey, IE sudden increase tu berlaku daripada IE berapa kepada IE berapa kelas? Boleh tak sebut? IE 2 kepada IE 3. Yes, the sudden increase occur from IE 2 to IE 3. Ah ha, nampak. So, kalau sudden increase itu berlaku daripada IE2 to IE3. Okay, kena faham eh? Maksudnya kalau saya ajar tengok data. Okay, kita tengok data sini. Okay, you belajar observe kat sini. Okay, uh, daripada IE1 to IE2 tak tak sudden sangat. 900 ke 1000 lebih tu tak tak very sudden. Tapi daripada 1760 ke 14000 very sudden increase. Ha jadi kena faham kat sini yang dua ini adalah uh, energy, ionization energy required to remove the to remove the valence electron. Maksudnya yang dua ni adalah dia nak remove valence electron. Jadi kalau kita tengok, okey berdasarkan pengetahuan awak beryllium tu ada berapa valence electron? Beryllium, uh, beryllium group berapa? Oh. Beryllium group berapa? Group 2. Kalau dia group 2 tengok electronic configuration berapa valence dia? dua dua ah ha, jadi sekarang ni saya nak ajar tengok data ni okey kenapa berlakunya sudden increase daripada IE2 to IE3 okey kena faham yang dua ni IE1 IE2 tu adalah energy required to remove dua valence electron tu tapi bila IE3 itu adalah elektron ketiga yang kita nak remove maksudnya elektron ketiga tu yang kita nak remove tu dekat mana berada pada sini Uh, so sini dekat sini third electron. Ah, uh, yang first electron kita remove daripada sini. First electron. Okay. Second electron kat sini. Ah, uh, tapi yang third electron and fourth electron. Okay. Dia berada pada inner shell. Ah, uh, jadi initial tu dah very closer to the nucleus. Jadi of course stronger attraction. Dia merasai stronger attraction. So higher energy is required to remove the electron, the third electron and of course the fourth electron juga. Ah, uh, jadi sekarang Daripada data IE ini saya boleh tahu There is a sudden increase Okay saya sambung ayat ni Sebab saya nak ajar terus tak payah nak tengok go through satu-satu slide Okay saya boleh tulis kat sini Okay Sudden increase Sudden increase Occur From IE berapa tadi? IE kat sini? Ah, tengok IE berapa? IE2 tu IEG. IE3. Yes. From IE2 to IE3. Okay. So, bila kita dah identify dia punya sudden increase, kita boleh tahu dia berada di grup berapa. Ah, Okay. Jadinya sekarang kat sini saya boleh kata, so, beryllium is an element from group Kenapa kita identify the sudden, sudden increase Kita boleh kenal pasti Group ah. Okay ah, Sebab sekarang saya dah tahu dia beryllium Jadi saya boleh sambung lagi Saya boleh sambung lagi ayat ni ah, Valence Electronic Configuration Okay Of beryllium adalah apa 2s2 sebab saya bercakap pasal valence electronic configuration. Uh, so data successive IE tu bukan setakat tengok kita boleh uh, analyze dia tu group mana. Okey, saya tunjuk contoh seterusnya. Ah uh, ini saya guna data yang ni Okey, anak dalam nota awak cuma arrow tu saya buang. Okey, awak boleh bacalah dengan dalam nota awak tu. Okey, untuk lithium Okay. dalam nota awak tu dah sangat jelas dia tunjuk. Okay, untuk lithium, there is a sudden increase from IE1. Okay, saya tulislah kat sini IE1, IE2. Ni IE3, uh, sampai berapa yang ada ni? IE4, IE... Ni fifth ni patutnya pasal ni. Okay, okay untuk lithium, sudden increase... Kita kena belajar, eh, belajar tengok. 500 lebih ke 7,000 lebih kan kenaikan mendadak. Ha, uh, ni sudden increase dia. Okey, untuk beryllium kita dah belajar tadi daripada IE2 to IE3. Untuk boron, okey, analyze satu-satu 800 ke 2000 lebih, okey, kalau tak confirm kita tengok the next. 2000 lebih ke 3000 lebih, okey. 3000 lebih ke 25000 lebih. Ah uh, itu very sudden increase. Ah, uh, jadi kalau lithium sudden increase berlaku from IE1 to IE2. So, dia berada pada group 1. Okay. Uh, kenapa berlaku sudden increase? Because the second electron is removed from 1s orbital which is come from inner shell. Uh, jadi kalau saya tanya dia group berapa? Group 1 lah. Okay. For beryllium saya dah, dah ajar tadi dia daripada group group 2. Okay. Why the sudden, sudden increase uh, happen ataupun occurred from IE2 to IE3? Because the third electron is removed from 1s orbital which is come from inner shell. Okay. Untuk boron Okay, untuk boron, you tengok uh, dia punya sudden increase berlaku from IE3 to IE4. Jadi, in terms of group, saya tahu dia adalah group 13. Okay, IE, kita belajar IE untuk uh, group 1, 2, 13 sampai 18. Transition element, kita tak kaji IE dia. Eh? Uh, jadi, siapa jawab untuk boron ni dia group 3 salah. Sebab boron dia berada pada group 13. And why the sudden increase for boron occurred from IE3 to IE4? Because the fourth electron is removed from 1s orbital which is come, come from the inner shell. Uh, from the successive IE data, we can analyze, we can determine, we can identify the location of the elements in the periodic table. Okay, jelas? Jelas? Boleh? Jelas. Okey okay. saya harap yang lain pun ni lah. Okey yang ini pun saya rasa you boleh baca lah eh. Uh, you boleh baca sebab contohnya saya dah ajar konsep tu tadi. Jadi contoh ini you boleh tengok. Okey bukan saya kata tak penting. Saya dah ajar tadi. Okey next saya nak pergi kepada elektronegativity. Uh, saya rasa saya nak berhenti dekat electronegativity last. Nanti yang outside-outside tu kita belajar masa kita bincang soalan. Okey electronegativity. Firstly students should be able to define the electronegativity. So electronegativity is defined as Okay. Relative ability of a bonded atom to attract the shared electrons toward itself in a chemical bond. Kebolehan secara relatif, relatif tu perbandingan eh, uh, of a bonded atom to attract the shared electrons toward is uh, towards itself in a chemical bond. Okay, kebolehan atom itu nak menarik pasangan elektron uh, kepada dirinya terhadap dirinya ah uh, dalam ikatan kimia. Okey, mungkin awak rasa susah nak faham benda ni. Dan konsep ini akan digunakan sampai chapter 4. Okey, saya bagi contoh hidrogen fluoride. Okey, kalau awak tengok gambar rajah ini, electrostatic map ini, okey, ah uh, gambar rajah ini kita panggil dia electro electrostatic map. Ah, uh, okey. Di mana kawasan yang warna biru itu menunjukkan kawasan yang kurang elektron, kawasan yang awan elektron, elektron cloud itu berwarna merah menunjukkan kawasan yang kaya dengan elektron. Jadi saya boleh kata kalau ini hidrogen, okay? Sini fluorin, uh, awan elektron kat sini adalah elektron uh, kawasan kat sini kita panggil elektron rich region, okay? Uh, ini kat sini kita panggil elektron poor region. Kenapa? Elektron cloud tu berwarna merah pada fluorin. Ah, sebab saya nak mudahkan, fluorin is more electronegative compared to hydrogen. Bila fluorin itu more electronegative berbanding hydrogen, fluorin cenderung tarik Okay, you nampak eh, HF kat sini, HF dia buat bond kan? Tengah-tengah tu bond. Ini kita panggil dia chemical bond. Ah, bila kita panggil chemical bond, ada covalent bond, ada ionic bond. Okay, ah, so fluorine cenderung untuk menarik elektron daripada hidrogen ke arah dirinya in a chemical bond. Jadi, bila fluorine tu uh, has more ability to attract the shared electron toward itself in a chemical bond, kawasan one uh, electron, electron cloud bagi fluorine tu, banyak elektron tertumpu dekat dia. Jadi banyak elektron tertumpu dekat dia sebab fluorin tu cenderung tarik elektron. Eh. Ha, jadi awal elektron pada fluorin tu adalah kawasannya elektron rich region. Kawasan yang kaya dengan elektron. So the electron spend more time farther closer to fluorin. Maksudnya disebabkan fluorin cenderung menarik elektron ke arah dirinya daripada hidrogen, kebanyakan elektron bertumpu, tertumpu pada fluorin tu. Ah uh, jadi kenapa itu berlaku disebabkan fluorine is more electronegative. Cause fluorine ends of the bond partially negative and partially negative. Okay. Partially positive merujuk kepada electron poor region. Partially negative, partially positive maksudnya ni delta positif. Partially negative, partially uh, ni delta negatif eh. Um, disebabkan kecenderungan dia tarik elektron tu tadi. Jadi bila kita bercakap pasal bond, dia adalah pola bond. So yang ini saya tak nak explain sangat. ini saya akan explain dalam chapter 4. Sekarang ni kalau saya explain, you akan pening. Okay. Yang pentingnya sekarang, kita nak belajar trend in electronegativity. Okay. Across a period, okay, across a period, kita tahu nuclear charge akan bertambah. Jadi, nuclear charge bertambah, efektif nuclear charge bertambah menyebabkan atomic size makin kecil. Okay, kalau kita tengok kat sini, kita okay, tak nampak eh. Okay, K across the period eh. Okay, jadi bila atomic size makin kecil, kecil disebabkan ini, jadi ability of an atom to attract the shared electron toward itself increase. Kecen bila atom tu makin kecil, maksudnya, aa, kecenderungan atom itu untuk menarik the shared electron terhadap dirinya makin bertambah. Aa, jadi bila ability of an atom to attract the shared electron increase, toward itself increase, maka itu adalah electronegativity. Electronegativity increases across a period from left to right. And non-metals are more electronegative than metal. Jadi kalau kita tengoklah data ini, okay, awak tak payah hafal data ni tapi awak tahu trend je. Across a period, okay, uh, dia memang ada skala dia. Okay, fluorine is more electronegative kalau you tengok. Across, ni across period tu. Kalau across period C, klorin is more electronegative. Tapi bila kita bercakap pasal down a group. Okay. Uh, down a group, what happened to the atomic size? Bila down a group, atomic size ah uh, larger. Disebabkan apa? Number of shell increase and shielding effect increase. Jadi bila menuruni kumpulan, atom tu, size atom makin besar, the ability of an atom to attract the shed electrons toward itself makin berkurang. Okay, uh, sebab the incoming elektron tu kurang merasai tarikan nukleus Sebab dia dah jauh dari nukleus kan, size tu makin besar Jadi elektronegativity decreases So kalau kita tengok down the group Okay, down the group Contoh group 17 Elektronegativity decreases Dan atom yang paling elektronegatif adalah fluorine Saya bagi tahu uh, Sebab tu uh, kami tunjukkan skala ni Skala ni pelajar tak perlu hafal Tapi skala tu membantulah. Fluorine is the most electronegative atom. Okay, ha, jadi you dah boleh tengoklah trend kat sini. Kalau untuk electronegativity, electronegativity, okay, across a period tadi apa? Uh, increase, okay, kalau down a group, okay, tak muat kan saya tulis kat sini. Electronegativity decrease. Okay. Electronegativity decrease. Faktor dia apa? Faktor dia adalah size of atom and attraction. Ha, so semua point yang ada kat sini ni perlu adalah dalam penerangan dia. Ha, dalam penerangan electronegativity. Ha, ini contoh down a group lah kalau across the period ni tadi yang ini. Okay. Alright. Okay. Saya rasa saya nak stop untuk kuliah tu sampai sini sebab dia dah mencakupi. Yang last part tu ada. Dan last part tu outside sahaja. Okay sebelum kita sambung sedikit tutorial ada masalah kat sini? Ada nak tanya? Ada nak tanya? Tak ada? Eh? Betul? Tak ada. Okay so kalau tak ada aa, boleh keluarkan tutorial So jangan rasa rasa stres ke apa belajar memang macam ni lah Ditambah lagi dengan online kan aa, Kalau face to face pun sebenarnya lagi pack jadual ni Awak kena bersyukur sebab tak rasa pack sangat awak tanyalah uh, Walid ke Ashraf ke apa dia orang dah pernah rasa jadual yang padat sebelum ni. Makan pun kadang-kadang tak sempat. Idem. Yes. Nak tanya pasal elektronegativiti ni. Okey kenapa? Kira kesimpulan dia kalau size dia decrease elektronegativiti increase kan? Ya yeah, sebab bila size makin kecil sebab sekarang kena faham elektronegativiti uh, adalah aa uh, relative ability kebolehan atom itu to attract the shed electron, nak tarik elektron ke arah dirinya untuk form uh, chemical bond. Jadi bila size atom tu makin kecil, uh, elektron, uh, sorry, elektron yang dia nak tarik tu mestilah disebabkan faktor, kenapa dia boleh tarik? Mesti sebab ada nucleus attraction, betul tak? Setuju tak? Setuju, Setuju tak? Ah, ha. Jadi kalau size makin kecil, nucleus attraction kan makin kuat. So the incoming electron, electron yang dia nak tarik tu pun akan merasai tarikan yang sangat kuat daripada nukleus atom itu. Jadi senanglah dia nak tarik. Uh, jadi jadi elektronegativiti makin bertambah bila saiz makin kecil. Kalau saiz makin besar, okay, kita dah tahu kalau saiz makin besar outer elektron pun memang merasai tarikan nukleus yang sangat lemah. Apatah lagi elektronnya yang dia nak tarik daripada atom lain. Mestilah merasai tarikan yang lemah juga. Jadi kalau atomic size become larger, elektron negativiti decrease. Kecenderungan atom itu nak tarik, the elektron tu makin berkurang. Okay? Boleh Ashraf? Boleh, boleh. Okay. Baik. So kalau boleh, uh, saya rasa boleh keluarkan tutorial. Sebab saya rasa kita nak sambung perbincangan apa tu uh, Atomic size Tak kisahlah you buat ke tak kan uh, Saya ni tak adalah, tak adalah ni sangat Dah dah tua-tua ni malah nak bising-bising uh, Penat nak bising Okey, sekejap eh saya nak buka ni tutorial So ini 2000 berapa ni? 2020 eh mana 2021 22 ni Okey. Okey, sekejap eh saya dah sediakan slide ni semalam. Okey, nanti saya nak saya akan bagi soalan apa ni? Soalan. Soalan latihan untuk UPS. Uh, saya dah siap buat malam tadi 30 soalan tapi nak kena check dulu. Okay, ah uh, so yang ini eh ni kita dah bincang eh pasal ni. Ni kita dah bincang sekejap. Rasanya ada satu lagi. Ah uh, yang ini face to face week 7 first hour. Saya rasa ramai pelajar dah buat ni. Ha, so kalau tak buat, buat secara lisan sekarang. Okay boleh kita sambung? Alright. So uh, this is the question. Uh, the table below, okay the table below shows the group of uh, the group and period of the elements C, D, E, F and G. Okey, dia tak bagi tahulah C D E F G tu apa. Dia hanya bagi tahu period dengan group. Proton number pun dia tak bagi tahu. Okey, sekarang dia minta electronic configuration for each element in this table. Okey, so uh, cara nak jawab ni boleh je buat macam-macam cara nak salin balik table tu tambah lagi satu kolom pun tak ada masalah. Uh, ataupun kita terus jelah tulis contoh untuk jawapan A kan. Okey, let's say you start dengan C. Okay, so dia period tu group 16. Okay, seorang tolong berikan jawapan electronic configuration sebut sahaja. 1S, 2. Ada tak ni yang nak bagi jawapan? 2S2. Okay, 2S2. 2P6. 2P6, are you sure? 2P6? 2P4. Ah, uh, siapa tadi tu Hafizah? Betul ke 2P6? Uh, kalau you kata tu fizik salah mm. sebab dia bagi tahu period tu okay period tu kita tengok uh, uh, maksudnya the highest principal quantum number tu mesti uh, n sama dengan 2 okay n dan sama dengan 2 tapi dia group 16 uh, period tu group 16 you kena faham dia adalah p block p block. Uh, P block maksudnya valence electronic configuration ni mesti ns2np4. Jadi this answer is wrong. Supposed to be. Okey tak apalah you mencuba. 1s2 2s2 2p4. This is the correct answer. Okey. Uh, please be careful. Okey now continue with D. Okey D. Uh, apa ni siapa nak sebut electronic configuration? Period 2 group 14. 1s2. 1s2. 2s2 2s2 2p6 2p6 3s2 3s2, 3S2 3p2 3p2 okey yang lain ada yang nak komen sebab dia group 14 mestilah ada 4 valence electron okey sekejap 4 valence electron and valence electron ni mesti ns2 np2 jadi Period 3, highest N and its valence electronic configuration adalah ini. So, this is correct. Okay, E. Okay, for E. Uh, siapa nak cuba? Period 3, uh, group 14. Eh, sorry. E. Period 4, group 12. Uh, dia siapa nak cuba? Ah Cepatlah. Nanti kalau One. tak. Uh, yes. Uh, ah yeah, ye yeah, Ya, yeah, ID tadi. Gila-gila. Uh. Gila -gila. Lepas ni masalah pula. Okay, ID. 1S. 1S2. One S two. Two S two. Two S two. Two P six. Two P six. Three S two. Three S two. Three P six. Three P six. Four S two. Four S two. Dah. Three three D ten. Three. Three D ten. Okay. Any comment? Betul tak kelas jawapan dia? Betul. Ah, sebab sekarang dia period four. Period 4 maksudnya the highest end dalam electronic configuration tu masih 4. Ha, tapi boleh jadi macam-macam. So yang menyebabkan uh, jawapan tu betul ke tidak kita kena tengok pula group. Uh, group 12. So group 12, kalau group 12 ini adalah transition. Transition element, you kena faham dia masih ns2 valence electronic configuration dia masih ns2 n-1d. Tapi bila dia group 12, dia masih ns2 n-1d 10. So kalau saya tengok kat sini ni ns 2 uh, n minus 1 4 tolak 1 3 di 10. Okay correct. Alright okay sambut tadi siapa? Maisarah eh. Siapa tak perasan tadi? Maisarah ke tadi? Yang nak jawab tadi uh, berdumba dengan si ID. Betul? Oh, betul. Okay alright uh, so give your answer. 1 as 2. 1 as 2. 2 s 2. 2 S2 B6 2 p 6 3S2 3S2 3P6 and 4S2 3P6 sebab dia group 2 kan? Ok 3P6 4S2 Dia period 4 group 2 Ok this is correct Ok good And the last one period 5 group 1 Ok anybody would like to try period 5 group 1 This is GK siapa? Ah, okay, ada. 1s 1s2 okey 2s2 2s2 okey 2p6 2p6 3s2 3p6 6 4s2 4s2 3d10 3d10 4p6 4p6 5s1 5s1 sebab dia period 5 and group 1. Jadi this is the valence electronic configuration and s1 okay and period 5 the highest n yang berada pada valence tu mesti 5. Okay betul. Okay good. Alright so now The question, patutnya ini tak ada isu eh? Uh, kalau masih ada yang salah, kena kena buat semula lah Okay, C2 minus Okay, tengok tadi C Okay uh, C tadi group, group uh, Sorry, dia group uh, 14 kan C tadi group berapa? C tadi group sebab so soalan saya kat atas uh, group 16 okey so sekarang soalan minta C to minus okey uh, awak tengok you punya C electronic configuration bagi C sekarang saya nak jawapan C to minus One siapa nak bagi 1s2 2s2 S2. 2s2 2p6 okey 2p6 alright correct and then continue with E 2 plus. Okey. Tengok E2 plus. E2 plus tadi adalah group apa? E2 plus adalah group sorry E adalah group 12. Okey, group 12. Ah ha, ni E kat atas. Okey, jadi sekarang bila dia nak form E2 plus, okey tengok kat sini, tengok valence. Ini sorry, ini valence dia. Ha, bila nak form I, cat ions dan dia adalah transition ya. Ah ha, ni transition metals. Bila transition metals, kalau dia nak form ion, dia mesti remove daripada NS dulu. The highest end, outer shell mesti NS dulu. Ha, jadi sekarang since E ni dia nak rim, nak jadi E2+, dia kena remove dua elektron daripada 4S orbital. Okay, so what is the electronic configuration? Somebody give me the answer, 1S. 1S2. Okay. 2S2. 2S2. 2P6. Okay. 3S2. Okay. 3P6. Okay. 3D10. Eh sorry saya pula yang salah. Ah, yes good 3D10. Okay 3D10. Okay correct. Okay. Ah, suppose yang ini tak ada masalah lah sepatutnya tolong berhati-hati dengan electronic configuration. Bila salah tetap salah. Okay good. Alright next let's continue with this question. Describe the factors that affect the size of atomic radii across the period and down the group Soalan ni umum, soalan nombor satu tu umum Dia suruh kita describe tu macam explain lah Apakah faktor yang mempengaruhi atomic size across the period and down the group So of course you nak jawab ni you kena mengayat, mengayat Okay, jadi sekarang for question number one Okay uh, Let's say kita tulis, atomic size Eh bukan, siapa kata 4S, apa yang 4S dulu? Apa yang 4S dulu? Siapa, siapa, siapa tadi 4S dulu? Siapa tadi saya nampak angkat tangan? Ah, kenapa? Adam bukan 4S dulu eh? Madam, 4S dulu? Yang Untuk apa? Medium. Yang, yang mana? 3P baru 4S, baru 3D. 3D. Untuk apa? Untuk ion mana? E. e. I, e? Ni? E eh? Ha. E atas ni? Ha? E tu plus. Eh, tak ada. ah, awak. Ha, ya, ah, mesti tak dengar ni semalam. Kan saya kata transition metals, tadi pun saya dah sebut. Transition metals, bila dia nak jadi ion, cat ion, dia kena remove daripada NS dulu. NS. Cuba tengok sini. Uh, Murni Fatana. NS yang mana? Pak S kan? NS tu kan? Betul tak? Aha. Uh -huh. You nak cakap daripada E jadi E2 plus betul? Ha. Uh. Ha. Jadi kalau ini atom, ini atom, atom E Sekarang kita nak buat electronic configuration bagi E2 plus So macam mana atom E nak remove elektron? Maksudnya kalau dia nak jadi E2 plus dia kena remove dua elektron Dari mana? Untuk transition kan tadi macam mana saya tahu dia transition? Sebab dia dah bagi tahu group 12, group 12 kan transition kalau transition metals kita kena remove atom itu mesti remove elektron daripada ns ns pada valence. Ini valence elektron ya. Ah ha, ini valence elektron dia. Jadi dia kena remove daripada 4s dulu. So remove satu jadi e+ remove yang kedua baru jadi e2+. So jawapan ini betul. Ah ha, jawapan ni betul. Sebab sekarang kita bercakap pasal ion macam mana pula boleh 4s dulu. Maksudnya kalau you kata jawapan lepas 3p6 dia 4S maksudnya awak telah, awak salah awak remove daripada 3D dulu itu salah konsep dia kena remove daripada 4S dulu untuk transition metals faham eh ya, murni nak tengok balik nota faham ya ha? ha, ah, eh alright So saya tahu ramai juga yang tak faham tu sebab bila semalam saya bagi soalan apa tu ah, ramai yang PM untuk iron 2 plus tu. Okay atomic size across a period. Ha, sebab soalan tu minta describe So nak tak nak memang kena menjawab lah ha. Saya lebih suka kita bagi dalam bentuk point Macam saya buat dalam kuliah tu Okay Across a period what happen? Across a period Okay Buatlah ayat Across A period Proton number Sebab soalan ni umum N apa? Kalau atomic size Kita mesti cakap proton number N Effective nuclear charge increases eh okay. lepas tu apa dia nucleus attraction towards ah, Yang ni tak boleh sebut remaining electron mesti towards outer electron okey Become stronger ke weaker class? Bila effective nuclear bertambah? Stronger. Ah, Strong. become stronger. Makin kuat. Thus, what happen to the ionic size? Eh sorry, atomic size? Atomic size? Decrease. Decreases. Ah, tak nak buat atomic size decreases Uh, across a period pun boleh juga. Ni across a period. Ataupun yang ni pun dah menjawab apa benda ni kan. Ah, okay. So ini untuk across a period. Okay. Kalau untuk down a group, macam mana kita nak jawab? Okay. Atomic size down a group. Okay, sekejap. Dia tengah sing. Okay, down a group. Okey. Bila kita nak bercakap pasal atomic size down a group, kita mesti uh, proton number dengan effective charge tu tak dominan. Uh, kita mesti bercakap pasal principal quantum number. So, down a group okay, Down a group the principal quantum number simbol dia apa? n and shielding effect ah dia mesti join together shielding effect increases okey lepas tu mesti relate dengan attraction nucleus attraction towards the outer electron become stronger or weaker weaker. weaker. Yes, good. Becomes weaker. Okay, yang saya highlight ni adalah poin yang penting eh. Uh, thus, thus, what happened to the atomic size? Atomic size, uh, apa jadi? Increase. Increases ataupun become larger. Uh, tak kisahlah ayat yang sama maksud. Okay, ah uh, jadi yang ini yang ini sebenarnya membantu awak untuk jawab soalan yang bawah tu. Okay. Ah, uh, alright. Ada isu untuk yang ni saya rasa kalau tak sempat salin nanti tengoklah recorded meet tu ya. Okay saya nak tambah satu slide sebab tak muat lah pula. Okay. Ah, uh, saya copy yang ni sekejap ya. Eh. Copy. Oh lock pula. Copy pergi slide seterusnya. Okay. Alright, next question. Apa dia minta tu? Uh, dia minta the diagram above represent the atomic radii uh, of some elements in period 3. Briefly explain the variation in atomic radii uh, from sodium to chlorine. Yang ini dia dah bagi umum, eh uh, dia dah bagi detail dengan radius sekali. So radius ni tak perlu mention pun dalam dalam jawapan. Cuma yang penting trend tu. Uh, so dia dah mention uh, some elements in period 3. Maksudnya they are in the same period. Kalau you tak pasti, you check dalam periodic table. They are in the same period. Jadi sekarang ni kita nak bercakap pasal apa? Aa, kita nak bercakap pasal trend of atomic size across period 3. jadi macam mana nak describe? Dengan menggunakan soalan yang spesifik seperti ini Kita kena patah balik kepada trend ni tadilah Sebab itu soalan nombor satu tu dia tanya ni dulu Aa, kan Aa, Jadi ini adalah idenya. Cuma sekarang we have to compare So how we are going to answer the question? Okay, jadi macam mana kita nak jawab? Okay, yang pertama, kalau you tengok, okay, you mungkin Okay, saya tunjuklah. Nampak tak? Proton number and effective nuclear charge increase. So, kalau you bagi macam ni, ini adalah general. Kita kena bagi yang spesifik kalau boleh compare tu lagi bagus Okay, so sekarang ok saya guide awak lah mungkin you ada macam-macam cara menjawab dan mungkin jawapan tu tak berapa tepat Okay, so kalau you tengok tadi pro, uh, proton number dengan effective nuclear charge kita kena kata so kita boleh tuliskan terus proton number sebab proton number increase effective nuclear charge akan increase eh? kalau atomic size wajib ada effective nuclear charge tu proton number and effective nuclear charge eh apa ni? ja eh ah nuclear charge. Ah kalau saya punya start suka off ah compare terus. Tapi sebelum tu carilah dulu proton number dia. Proton number sodium 11, ini 12, ini 13, sulfur 16, ini 17. Ah so apa kita boleh kata ni nak compare? Proton number and effective nuclear charge of sodium is more or less less ah ha, less than magnesium less than aluminium less than sulfur less than chlorine so what kalau proton number and effective nuclear charge tu uh, increases from sodium to chlorine so what uh, point apa points seterusnya kelas nak tulis apa nucleus attraction. yes nucleus attraction towards Okay outer electrons of siapa sodium ah proton nombor bertambah what happen to nucleus uh, uh, tarikkan nukleus makin kuat ke makin lemah ah makin makin kuat ke makin lemah bila proton uh, effective nukleusnya bertambah what? Makin kuat. Ah, ha, jadi kalau kita nak guna simbol macam mana? Ah, ha, nucleus attraction towards outer electrons of sodium is weaker than magnesium, than aluminium, than sulfur, than chlorine. Atau mungkin belajar tu tulis, nucleus attraction towards outer electron become weaker from sodium to chlorine. Ah, ha, sama maksud. Okay, last sekali apa dia? Atomic size. Ah, ha, kita compare. Atomic size, dah lah dia punya radius sudah diberikan. Atomic size of sodium is larger or smaller, kelas? Larger. Larger than magnesium, then aluminium, then sulphur, then chlorine. Ah, ha. sebenarnya size ni dia kena tepat, precise. Ayat pendek, tepat tapi precise. Ha, tak semestinya kita kena buat esei yang panjang-panjang. Uh, tapi kadang-kadang ada pelajar suka buat esay. Uh, itu, itu satu isu jugalah. Uh, tapi kadang-kadang esay panjang-panjang uh, tak ada pula jawapannya. Okey ada soalan? Okey kalau tak ada saya teruskan. Okey yang ini titanium, vanadium and manganese are located in the first row of D block. Describe the changing in trends in atomic radii of these four elements. Jadi kalau you tengok, okay, bila kita nak menjawab, kita kena tengok, kita kena kenal sebenarnya titanium, vanadium, chromium, manganese ni, they are transition elements. Dia memang tak sebut dalam dalam soalan tu, tapi dia sebut first row of D block. Kena faham lah, dia adalah transition. Okay, describe the changing trends in atomic radii of these four elements. So apa kita nak nak cakap ni? So you boleh sebut kat sini eh. Uh, atomic radii of titanium, nak guna simbol pun boleh. Vanadium, chromium and manganese. Ah, uh, apa dia kelas? Ah uh, apa yang kita boleh kata pasal saiz dia? Saya dah ajar ni. Ah, ha, saya buka jugalah nota kat sini. Okay. Ah, ha, you boleh check dekat nota awak tu sebab saya dah bincang hari tu. Transition elements. Ah, ha, Apa dia? Apa nak sebut ni? Apa ayat dia ada kat, kat sini, kat slide ni ada ni. Apa dia nak sebut? Hello. Ah decrease, uh, decrease at first tu dia nak cakap pasal scandium, titanium tu. So kita cakap je terus. Ah, uh, uh, constant, fairly constant. Ah, uh, fairly constant. Okay. Why? Ah, uh, why ni? Saya tak nak tulis kat sini sebab ayatnya panjang. Why tu adalah reason ni adalah ayat kedua kat sini. Ah, uh, so Maksudnya sekarang, mana saya punya pen, ah, dua point ini adalah reason untuk transition element. So untuk transition kita sebut dia punya size adalah fairly constant saja. Kenapa this one? Ni saya dah ajar hari tu. Okay so saya tak tulis lah jawapannya dekat sini. So take note eh, take note. Ah, kena tulis point kedua. So saya tulis kat sini refer point number two. Okay in lecture note. Okay yang mana? size of transition element. Ah, ha, tolong buat. Okay. So, uh, next. Kita nak pergi kepada size of ions. Saya rasa this is the last question kot. Ha, sebab dah banyak dah awak dapat hari ni terlalu banyak. Nanti kan pening. Okay. Okay. Next. Discuss the trend of atomic radii or for the above elements. Okay, atomic radii. Okay, jadinya sekarang, okay, saya nak tanyalah, elemen yang diberi ni, dia punya trend ni apa? Adakah they are in the same period or they are in the same group? Sebab dia tak sebut ni, dia, dia suruh kita fikir. Same ah. Group. They are in the same group. Okay, good Fatirah. What uh, which group? Group 17. Okay, good. Group 17. Ah, jadi sekarang kita nak, nak describe, kita nak discuss the trend. The trend of atomic radii down the group 17. Ah, jadi kita kena tahulah kedudukan ni kalau nak ikutkan. Kalau kita, bila kita belajar kan kita refer periodic table. Okay, atas sekali siapa? In group 17, apa atom paling atas? Element apa paling atas? Dia dah, dah beri radii, tak ada masalah. Tapi saya tanya awak. Atom, atom mana yang paling atas. Based on your knowledge ataupun you refer mana-mana. Oh, Apa no, no. dia? Fluorine followed by chlorine. Yeah. Chlorine. Yeah. Pasu. Yeah. Ah, belajar sebut yeah. nama eh, chlorine, bromide, iodine. Ah, so now down a group 17, what happened to the size? Ah, you tengok kat sini size dia. Ah, increase or decrease? increase. Ah, uh, ini jangan tak tahu eh ini adalah unit angstrom. Strong. Angstrom. Ah, uh, satu unit length lah uh, eh. Ah, uh, siap kita jarang guna dah dalam kimia. Okey, ah uh, so we are going to discuss uh, the trend of atomic size down a group. Tapi kita kena faham dulu kalau down a group tadi kita dah bincang apa point yang kita nak sebut. Ah uh, bila down a group faktor dia apa? Faktor dia mesti ni. Invisible control number. And satu lagi shielding effect. Ah mesti ada. Ah jadi sekarang itu yang kita akan discuss. Okay so now ah uh, uh, down group 17 down group 17 Okay, daripada mana? From fluorine to iodine. Okay, the, saya bagi beberapa, beberapa contoh uh, cara untuk jawab the principle quantum number simbol dia apa n n shielding effect increases Ha. Kalau nak compare pun boleh ha. Ni saya bagi contoh kalau kita buat ayat Okay, lepas tu apa? Mesti cerita pasal attraction Nucleus attraction towards outer electrons uh, become weaker or stronger? Weaker. Ah, weaker. Uh, weaker. So yang ini, ayat kedua ni kalau you nak kata become weaker from fluorine to iodine pun boleh juga. Kalau saya tulis uh, full stop sampai sini pun boleh sebab saya dah mention kat atas ni Florin to iodine. Ha, kan? Ha, lepas tu uh, size kita kena susun lah. Kita kena compare size. Thus the size of, uh, since dia dah beri awak radia itu, kita compare terus. The size of fluorine is uh, smaller compared to chlorine, compared to bromine, compared to iodine. Okay? Okay. Ha. So kalau dari atas tu you nak guna simbol macam ni boleh juga tak ada masalah There is no issue Yang penting you have to compare because the question is discuss uh, Discuss tu kita bukan boleh bagi secara general lah Kita kena beri uh, uh, detail Okay ada soalan? Ada soalan? Tak ada Okay so kalau tak ada saya tengok yang ni uh, Takpelah untuk yang third hour sebab kalau third hour, sebab saya pun kesian kat awak juga ah uh, tu, Untuk Anion kan, sebab tajuk ni dah lah explanation Nanti pening pula awak nak bincang banyak-banyak tak apa ah uh, Yang penting uh, saya uruskan tutorial ni saya tahu So uh, untuk third hour dan seterusnya tu nanti Kita akan bincang pada minggu hadapan lah Eh, uh, minggu hadapan Boleh kelas? Boleh. Ah, petang esok ada amali dulu, lepas tu UPS eh. Ah, saya buat amali tu mungkin dalam sejam, lepas tu satu jam tu saya bagi ruang untuk pelajar ah, uh, buat revision dululah untuk persediaan amali pukul empat lima minit petang lah eh. Ah, Uh, so ya ini saya nak kalau siapa tak buat tolonglah buat dulu sebab saya memang nak habiskan minggu depan tengok sini eh ya. banyak uh, ayat ni sebab tu saya ambil masa untuk menerangkan. Uh, dan esok saya akan buat taklimat ah uh, ni taklimat untuk assignment nanti saya bagi tahulah pukul berapa. Uh, so kalau siapa yang tak boleh attend make sure you tengok recorded meet tu lah tapi uh, make sure faham. Uh, siapa yang boleh attend secara live tu maksudnya dia akan boleh bertanyalah waktu tu. Ah, uh, Okay. Baik. So tolong buat dulu. Uh, so minggu depan kita akan pergi laju sebab saya dah ajar sampai ionization energy ni semua kan. Uh, so tak ada masalah. Uh, ini adalah iso elektronik. Uh, nampak eh? Banyak ni. Banyak semua ni. Sebab itu kena kena saya pun tak larat nak bincang semua. Uh, kalau saya nak tunjuk jawapannya boleh. Saya boleh je tunjuk skema jawapan. Contoh lah kan. Uh, contoh saya kata anak uh, nak cepat kan. Aku tunjuk je lah skema ni boleh je. Uh, Contoh waktu kelas tu saya hanya tunjuk aje cakap-cakap dah pergi soalan lain. So boleh memang boleh laju. Ha, saya tunjuk aje macam ni memang boleh laju. Ha, maksudnya saya terangkan sikit-sikit je lah ni, ni soalan eh. Ha, contohlah kalau ni skema kan saya tunjuk macam ni. Ha, memang boleh laju tapi uh, kesian kepada pelajar yang mungkin tak nampak, tak, uh, tak faham ataupun perlukan explanation lah. Saya boleh je tunjuk macam ni. Uh, so that's why saya minta kerjasama awak lah. Kalau ikutkan skema tu simple je. Tapi saya kena terangkan. Okey kelas? Okey boleh ya? Eh? Boleh? Boleh. Okey so kalau tak ada apa-apa uh, saya nak awak upgrade awak punya tutorial tu ada masa sampai hari Ahad. Okey uh, dan kita akan sambung waktu tutorial tu lah. Uh, so waktu tu saya akan laju sikit right okay jadi don't forget to key in your attendance aa uh, untuk amali esok bersedia uh, tengok dulu video yang saya dah attach kat GC minggu lepas nanti kita jumpa esok lah okay kelas thank you. Madam. Yes. Yang semalam madam kata perbetulan tu soalan apa madam? Oh tu soalan tujuh belas yeah, aa ya sekejap eh. saya saya sekejap Ah, uh, okey okay. Ah, uh, ni. Okay. Ah, uh, ni kan soalan 17 tu, uh, saya shuffle lah uh, pilihan jawapan tu saya shuffle. Maksudnya mungkin pelajar A dia tengok pilihan jawapan tu lain. Uh, bukan lain apa, susunan tu lain. Okay, which of the following statements is not included in Bohr's Atomic Postulate? Okay, uh, saya tersalah, tersalah set jawapan. Tak perasan eh, dia minta not. Okay, not tu betul. Okay, so jawapan dia adalah yang ni. Energy at certain energy level has certain amount of energy and the energy is not quantized. Jawapannya yang ni sebab kalau ikut Bohr's Atomic Postulate, elektron at certain energy level has certain amount of energy and the energy is quantized itu yang dinyatakan oleh Bohr tapi kat sini dia not cuma semalam saya terlepas pandang saya set jawapan tu sebagai yang ni When electron absorb energy it will excited to higher energy level but not stable but first electron will fall to a lower energy level. Betul dalam boss atomic postulate dia tak cakap ayat uh, electron tu unstable they drop to a uh, lower energy level. Kita belajar ayat itu ketika kita belajar how the line spectrum produce. Tapi ayat uh, point ketiga ayat pilihan jawapan ini when ele uh, when electron absorb energy it will excited to higher energy level but not stable thus the electron will fall to a lower energy level dia nak cakap uh, elektron tu berpindah tu another energy level akan menyebabkan energy sama ada absorb ataupun emi, uh, emit uh, release uh, so ayat tu sama maksud dengan electrons uh, energy is emit or emitted or absorb if the electron uh, move, to another energy level. So jawapan yang betul adalah yang ini. Electron at certain level has certain amount of energy and the energy is not quantized. Ini yang salah sebab soalan minta not included uh, dalam bos atomic postulate. Okay boleh eh? Boleh? Oh madam. Yes. Boleh. Yang yeah? soalan yang oh, yang B tu kan sebab dia ni eh? Sebab dia spesifik sangat eh? Yang mana? Yang, yang B ke? kan salah. Elektron mu uh, yang ni Yang yang um, mana? Yang when, when, when Yang when Tak dia betul Dia bercakap pasal Energi akan diserap Atau dibebaskan Kalau dia berpindah energy level Jawapannya jawapannya betul Yang ni betul Sebab sekarang soalan ni nak yang salah sebenarnya Cuba baca betul-betul It's not included oh. tu yang salah Yang salah memang yang ni lah ni kan Ah ha, Sebab sebenarnya ikut Bo dia quantize Tapi dia kata not quantize Jadi ini You kena fahamkan ayat Oh when electron absorb energy Okay, it will excited to higher energy level. Betul lah. Bila elektron tu berpindah daripada lower to higher energy level, tenaga akan diserap. Ah, uh, Tapi dia sambung lagi ayat tu. But not stable. Elektron dekat higher energy level tu not stable, dia drop back. Betul. tu betul. Bila dia nak form line, uh, line spectrum. Tapi key, uh, point yang menyebabkan dia ni betul, maksudnya bukan dia ni jawapannya sebab when elektron absorb energy, it will excited to higher energy level. Ah, uh, maksudnya bila elektron berpindah ke arah tenaga yang lain, Tenaga akan sama ada diserap ataupun dibebaskan. Cuma dalam ayat itu dia cakap pasal absorb. Aa, yang salah memang yang last ni lah. Elektron at certain energy level has certain amount of energy and the energy is not quantized. Aa, so bila nak jawab, you reverse balik. Bila you tengok aa, soalan ini, you kena buka boss atomic postulate tu. Aa, buka boss atomic postulate semula. Okay, ada seorang pelajar semalam. Pelajar ni dia dah pindah kelas lain tapi dia selalu tanya-tanya saya lah soalan. Okey. Ah. Uh, ah, uh, okey. Okey hah. Uh, last eh, last. Uh, so kat uh, kenapa bukan jawapannya yang when electron is absorb energy tu sebab dia sama kalau nampak eh. Eh, saya tak tunjuk eh. Kalau mak saya tak share screen. Apa? Ah, uh, sekejap-sekejap. Last last last. Lupa nak share screen. Okey. Ah, uh, tadi jawapannya saya tak tunjuk screen tadi sorry ya sorry sangat hmm, waming waming ah ni sebab waming saya okey yang ni salah Ah, uh, yang ni memang salah sebab dalam ikutkan dalam uh, board tu dia kata quantize So kenapa bukan yang when electron absorb energy it will excited to higher energy level ni bukan ini jawapannya yang salah tu Sebab kalau kita tengok pada uh, bos atomic postulate dekat sini lah ah, Dia ada mention ni Nanti awak tengok ni sebab ni dalam telegram. Uh, yang keempat ni sama maksud dengan ayat, ayat yang when tu. When electron is uh, absorb, when electron absorb energy. Itu uh, sama maksud. Uh, jadi yang yang sangat ketara salah adalah yang not quantize. Okay? Boleh eh? Tak apa. Nanti kalau ada masalah boleh, boleh uh, PM saya. Okay kelas? Boleh boleh okey so sekejap lagi saya test run dulu a yang 30 soalan tu takut ada salah nanti saya send lah kalau dah okey alright class thank you okey thank you madam alright alright thank you madam thank you madam thank you madam thank you madam thank you madam